Malaysia menyokong kenyataan Brunei Darussalam dan Indonesia untuk mendesak Perhimpunan Agung PBB supaya segera mengadakan sesi khas bagi menghentikan konflik di Palestin. Ia berikutan tiada sebarang tindakan daripada majlis berkenaan setelah sesi ketiga perbahasan terbuka diadakan. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein menerusi kenyataan berkata, Malaysia kecewa dengan Majlis Keselamatan PBB yang gagal mengutuk tindakan Israel serta menggesa keganasan ke atas rakyat Palestin dihentikan. Semalam, Malaysia menekankan tiga perkara penting di sidang video berkenaan, iaitu bertindak segera dan memikul tugasnya yang termaktub di bawah piagam PBB, tegas dan bersatu suara serta bertindak pantas terhadap siri serangan oleh rejim Israel. Selain mengkaji semula cadangan mengenai penempatan pasukan bersenjata PBB atau pemerhati tidak bersenjata bagi meningkatkan perlindungan ke atas rakyat Palestin. Sekali lagi, Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya serangan oleh rejim Israel serta tidak akan sesekali mengiktiraf tindakan pencerobohan dan rampasan tanah milik rakyat Palestin bagi tujuan perluasan penempatan haram mereka.